Y lăng tính nó lúc tới chú chỗ cũng đã với lăng gạt tay Lepas itu apa buat? Lepas itu itu permasi ya. Dia cakap tu tak payah tengok doktor, awak kasi ubat maka dia hilang gatai ya. Ha, dia makan hilang gatai. Hilang gatai dia suap bayi lah. Suap cek dengan dia, dia jadi lala ke apa ini, lala tinggal sini ya.